Assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat datang ke International Conference on Education, Humanities and Technology Research. Saya Hashimi bin Lazim dari Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin Perlis akan membentangkan tajuk saya iaitu PAM Madu Kelulut ataupun NECSEC Hanif PAM. Kajian ini dibantu oleh 5 orang pelajar dan juga beberapa orang pensyarah. Sebelum kita pergi lebih jauh kepada kajian berkenaan dengan PAM Madu Kelulut, terlebih dahulu kita kenali dulu apa yang dikatakan sebagai lebah kelulut. Lebah kelulut, madu dia sama seperti lebah madu biasa dan juga merupakan ejen pendebungaan. Terdapat berbagai jenis kelulut, contohnya Torasica, Itama, Terminata, Leviceps dan Apicalis. Pada tahun 1982, kumpulan penyelidik yang dianggotai Institut Penyelidikan Getah Malaysia, UPM, Muda Mardi dengan melihat kepada kebaikan lebah kelulut selain daripada ejen pendebungaan, ianya juga boleh dikomersialkan. Antara produk yang boleh dihasilkan melalui lebah kelulut, contohnya seperti madu, royal jelly, bee bread, propolis ataupun resin dan juga sebagai sumber kesihatan, perubatan, kosmetik dan juga superfood. Grafik di bawah kita boleh tengok nama bahagian-bahagian untuk kelulut. Okay, ini adalah bahagian-bahagian kelulut. Kebanyakan peternak lebih fokus kepada dua jenis utama iaitu seperti Trigona Torasica dan Trigona Itama kerana kedua-duanya mempunyai kantung yang lebih besar dan sangat aktif seperti dalam grafik. Seterusnya kita pergi kepada penuaian madu. Madu diternak sama ada di dalam hive kotak sarang yang dibuat daripada papan ataupun setengahnya dia orang direct daripada log ataupun batang kayu. Kalau kita tengok kantung madu dia wujud berasingan, kemudian mudah pecah dan sempit. Jadi agak sukar sedikit untuk kita kumpul madu. Jadi proses pengutipan madu agak rumit dan memerlukan tumpuan yang penuh. Jadi kalau grafik yang di sebelah kanan ni, kita boleh tengoklah kantung. Dan juga di dalam kantung tu ada madu. Jadi kita akan sedut madu di kantung tu lah. Kita kena perlu berhati-hati. Pada grafik yang kita lihat tadi, berdasarkan kajian yang telah dijalankan, terdapat beberapa masalah yang perlu diselesaikan untuk penghasilan PAM yang terbaik. Antara masalah yang dikena pasti ialah kita perlu ambil masa yang lama sebab kita nak kena sedut daripada setiap kantung tu dalam kuantiti yang banyak. Kemudian bekas pengisian yang digunakan dibuat daripada bahan yang tidak sesuai. Jadi kita kena pastikan bekas madu semasa kita pungut tidak dikontaminated, tidak tercemar. Kemudian PAM-PAM yang ada sekarang kosnya agak tinggi. Metodologi kajian.
Jadi kita akan tengok pada beberapa jenis pam yang ada di pasaran yang digunakan untuk penuaian madu kelulut. Contohnya, bija gari yang ini lebih sesuai jika peternak mempunyai satu ataupun dua hive, pam manual. Pam ni menggunakan tangan manual, kita sedut menggunakan tangan. Seterusnya, brief pam battery. Pam ni dibuat sesuai untuk kita guna dalam sedut madu. Seterusnya, pam yang keempat adalah pam jenis trolley pam compressor. Dia menggunakan compressor dan kuasa sedutan dia kuat dan boleh memungut antara 30 hingga 40 sarang ataupun hive. Kemudian kebanyakan peternak-peternak kecil-kecilan menggunakan pam nombor 5, iaitu 12 volt stingless B pam. Okey. Pam ni mudah didapati ya di pasaran. Daripada 5 jenis pam madu, kita boleh buat perbandingan dari segi kos, buat bersih, operasi, punca kuasa, sensor yang digunakan, muatan ataupun kuantiti, masa diambil dan juga kitaran untuk operasi sesuatu operasi. Hasil daripada kajian yang telah dilakukan di ITA Harmony, tempat kajian pam madu, maka wujudlah Nexec Honey Pump, di mana Nexec memerlukan seorang pekerja sahaja, mobility mudah dibawa ke mana-mana, masa pungutan adalah hampir sama dengan trolley pump compressor, kemudian ditambah lagi satu ciri iaitu sensor untuk mengatasi masalah madu overflow semasa sedutan discussion. Alat penyedut madu kelulut ini lebih mesra pengguna kerana ia dapat menjimatkan masa, hasil dan tenaga seperti berikut. Satu, masa dapat dijimatkan dari segi kelajuan alat penyedut madu tersebut. Kemudian kita boleh pungut dengan lebih banyak. Seterusnya, tenaga kerja, kita hanya perlu seorang sahaja pekerja. Dan kalau dibandingkan dengan kos nya lebih murah, iaitu lebih kurang 200 sahaja. Ini adalah lakaran bagi Nexec Honey Pump. Seterusnya, bahagian-bahagian yang terdapat pada pump. Switch on off bahagian ini. Kemudian balang untuk isi kelulut. Kemudian pam yang digunakan adalah micro air pam motor. Terusnya bateri motor 12 volt. Berikutnya ialah manual pengendalian pam ataupun SOP sebelum digunakan, selepas ataupun semasa digunakan dan cara penggunaannya dan selepas digunakan. Conclusion. Sesuai digunakan kepada peternak yang menternak lebih daripada 30 koloni, menjimatkan kos dan tenaga kerja, mempercepatkan proses mengutip madu dan juga menjimatkan tenaga kerja. Itu sahaja pembentangan saya setakat ini. Semoga memberi manfaat pada peternak dan pegaji lebah kelulut. Terima kasih yang memberi sokongan dalam penghasilan projek Nexec
Honey Pump. Terima kasih.